Siapa ni? Duka dia, men. Buat pelaga kencing, eh. Mana? Bunga lawang. Buat apa tu? Jengki di belakang. Cek ya. Ada kisah. Keluar keluar. Siapa ni kerja ni? Atok kemas? Tamarind eh? Siapa ni kerja ni? Habis keluar keluar semua. Cek ya. Macam relax ni. Mari cek ya. Cek ya. Acal kau ni. Tidak lah. Hai. Tamarind. Jangan cuci dia mata. Dalap pun keluar lagi. Ini my gang. Asyik kat sini dia. Ngatuk je dia. Dia ngatuk je. Orange pun tadi dah minum kan? Dah makan semua susu. Pelaga pun dah minum kan? Apa dia buat ni? Apa nak buat tengah tu? Actually, when you look at pelaga was like I know was like before mountain macam dia. Macam cinnamon. Padahal dia besar dia dah kuat sikit dah. Cinnamon hari tu kuat kering. Tengok dia komen dia. Gusti. Duit all the water feeding ke badan ni lah. Masih mami tu. Mami kau ni mengantuk ke? Tak sebab air ada kan, dia risau ke. Buat apa tu? Menjelajah. Actually, part of his limping is better now. Kalau hari tu lembik je kan? Hari tu lembik je now. Okay, what? Menyorok ke? Cinnamon? Now dah boleh. Okay, now dia macam limping je ke jongkit. But this... can see his feet. Tak lah, macam dulu like lembik je. Cinnamon. Amboi seleput nak duduk. Dia seleput. Hello. This is bunga lawang. Penuh bunga kat kepala dia kalau-kalau. Tak perut dia tadi atuk dah cucukan dia tengok. Perut dia. Dia pun perut dia kena susu je perut dia. Bobot. Tengok atuk cucu kan dia. Bobot tengok. Dah bobot dah.
main dalam. Main dalam. Play, play, go play. Go play. Go play. And what are you doing here? What are you doing here, little boy? What are you doing here, little boy? Little boy tikus ni. Si tikus ni. Pergi main dengan bunga lawang. Ha? Go play bunga lawang. Lawang. Main dengan. Main cuat. Gusti ke ni? Tak nak geletik ni. Tak nak geletik. Tamarin. Tamarin. Eh, hey, sang jawa buat apa tu?